Okay, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, and a very good morning to everyone. Okay, so welcome back to our class. Okay, so for this week's class, we're going to look at the last subtopic of this chapter, which is algebraic expression and basic arithmetic operation. Okay. So today we're going to look at a few learning standards. Okay, so this is the first one. Okay, the first one is perform addition and subtraction of algebraic expression involving expansion and factorization. Okay, so look at the first example. Okay, so the question asks you to simplify the following. Okay, so how to do this? Okay, so macam mana nak buat? Okay, so what you need to do is, okay, so you look over here, you have one bracket and one number outside of the bracket. Okay, first what you need to do, you need to expand this bracket. Okay, awak kena kembangkan dulu bracket itu dengan mendarab nombor yang di luar ni ke dalam. Okay, so you will get 2x squared. Okay, so negative 2 times 4, you will get negative 8x. Negative 2 times 5, nepo ne, so you will get negative 10. Okay, so actually you need to express this in the most simple one. Okay, because the question asks you to simplify. Okay, so next what you need to do, okay, you look at each term. Okay, this one is 2, 8 and 10. Okay, you know that this number you can divide by 2, right? The common factor is 2, so you can factorize out 2. Okay, so it left out with x squared. 8 divided by 2 is 4, negative 4x. 10 divided by 2 is 5, so negative 5. Okay, so next what you need to do is you need to factorize this bracket. Okay, so your final answer will be like this. Okay, so how to solve this bracket? Okay, so just like the previous class, okay, you can write it like this. Okay, so we have x squared, negative 5, negative 4x. Okay, and then okay, you put it inside a box. Okay, so what two things, when you multiply you get x squared. Okay, so it is x times x. Okay, next look at this number 5. Okay, you can ignore the symbol first. Okay, boleh abaikan dulu simbol dia. Okay, tengok 5. Okay, apa nombor yang darab dapat 5? So 5 darab 1 kan, 5 darab 1. Okay, next kita cross multiply. Okay, x times 5 is 5x. X times 1 is 1x. Okay, sekarang kita ada 5x dan 1x. Kita nak jadikan dia negatif 4. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, kita boleh cuba tekan calculator. 1 minus 5 is negative 4. If you press 5 minus 1, you will get positive 4. So it is not what we want. We want negative 4. So 1 minus 5. So minus. Okay, so 1 minus 5. So ni adalah positif. So kalau sini negatif, sini negatif. So kalau sini positif, sini pun positif. Okay, so this is your factor. Okay, so you can write it in this bracket. So x minus 5, x plus 1. Okay. Okay, so we proceed to the next question. Okay, next question is 4w
W minus 2 minus 5. Okay, so sini kita nampak ada bracket. In front of the bracket there is a algebraic expression. So what we need to do is we expand first this part. Okay, so jom kita expand. So expand 4W times W is 4W square. 4W times negative 2, 4 darab negatif 2, negatif 8W. Dan baru kita masukkan negatif 5. Okay, so boleh kecilkan tak? 485 tak boleh kan? So this is the simplest form. So next kita try to factorize. Okay, so we have 4W square, negative 5, negative 8W. Okay, so apa nombor yang darab dapat 4W kuasa 2? So mungkin 4W times W. Okay, mungkin juga 2W. Okay. Okay, so kita tengok sini kalau 4 1 dan 2 2, macam mana kita nak jadikan dia ni? Okay, so kita cuba. Okay, we try yang mudah dulu, 2W. So 2W. Okay, next. Apa nombor yang kita darab dapat 5? Okay, so 5 1 kan? Okay, kita cuba 5 1. Okay, next cross multiply. 2W times 5 is 10W. 2W times 1 is 2W. Okay, next kita ada 10 dan 2. Macam mana kita nak jadikan negatif 8? Kalau 10 tolak 2 dapat 8. Bukan negatif 8. So negatif 8 adalah 2 tolak 10. So actually plus 2 minus 10. Kalau sini tolak, sini pun tolak. Sini tambah, sini pun tambah. So this is our 2 factor. Okay, so the answer is 2W minus 5, 2W plus 1. Okay. Okay, actually sebenarnya ada one simple method untuk factorize ni menggunakan backward solution and your calculator. Okay, never mind, you learn this first. Okay, that method I will teach you when we back to school later. Okay. Okay, so next part. Okay, addition and subtraction of algebraic fraction with the same denominator. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, during your primary school, okay, awak ada belajar kan, kalau kita tambah pecahan, if we add fraction or subtract fraction, dia punya denominator mesti sama. Betul? So same goes with this chapter. Okay, so we look at the first one. Okay, first we have fraction plus fraction. Okay, so the denominator is the same. So kalau bahagi bawah dia ni sama, so kita boleh teruskan, tak ada masalah. Okay, so the first one A, we have 4A plus 3A over 5. So your answer is 4 plus 3 is 7A over 5. Okay, next we have y minus 3y. Okay, so B, buat teruslah, y tolak 3y over 2x. Okay. Okay, so y ni sebenarnya 1 kan. Okay, so 1 minus 3 is actually negative 2y minus 2x. Okay. So bila awak tekan calculator, negatif 2 bahagi 2, awak akan dapat negatif 1. So negatif y over x. Okay, C. Okay, untuk C, okay, tolong hati-hati. Okay, tengok di sini, dia ada beza. Kalau sini 3A only, ni 3Y. Over here we have x minus 5. 2 terms. Okay, so kalau ada tolak dan di sini ada 2 term macam ni. Okay, so what we do is x plus 2 minus, okay,
put it in a bracket. So x minus 5 over 5w. Okay, so this part you need to expand. Okay, so you will get x plus 2. Next, negatif kita darabkan dengan positif. Di sini negatif darab negatif. Okay, so what we get? Nepo ne. So minus x. Ne ne po. Negatif negatif positif. So plus 5 over 5w. Okay, so next kita simplify. Okay, tengok x tolak x, 1 tolak 1 kosong. So cancel. So tinggal nombor 2 plus 5 is 7 over 5w. Okay, that's it. Mudah saja. Okay, let's proceed to the next part. Okay, addition or subtraction of algebraic fraction with different denominator. Okay, bila ada denominator, nombor yang bawah dia tak sama, sebelum kita buat tambah atau tolak, kita kena samakan. Okay. Okay, so look at this question, the first one. Okay, so we have 3 over 4y minus 1 over 2y. Okay, look at the denominator. The first part you have 4y and the second part you have 2y. So awak kena samakan dahulu sebelum kita tolak. Okay, nak samakan mudah saja. Kalau ada nombor, cuba jadikan yang kecil jadi yang besar. Okay, now we have 2. 2, how can 2 become 4? Okay, so actually 2 times 2. Okay, so bawah ni kita darab 2, atas pun darab 2. Sama saja macam yang awak belajar masa sekolah dulu, sekolah rendah. Okay, so we have 3 minus 2 over 4y. So 3 minus 2 is 1. So the answer is 1 over 4y. That's it. Okay. Okay, next B. You have R, S and S. Okay, so ini S saja, ini RS. So untuk tolak kita kena samakan bawah ni menjadi RS juga. Okay, so di sini kurang R, so kita darabkan dengan R. Bawah darab R, atas pun darab R. So we get 4 minus 2R times R is R squared over RS. Okay, so this is the answer. That's it. Itu sahaja jawapan kita. Okay. Okay, next question. We have denominator of the fraction with denominator that are not common factor. Okay, apa maksud dia? Dia kata faktor yang tak sama lah. Okay, contoh macam saya tunjuk contoh masa awak belajar sekolah rendah. For example, you have 1 over 2 minus 1 over 3. Okay, sebagai contoh. 2 and 3 tak ada pun common factor kan. So apa kita buat? 2 darab 3 darab 3, ni pun darab 2 darab 2. So we get 3 minus 2 over 6. Is it? Okay, ingat lagi tak? So kita buat cara yang sama for both of these problems. Okay, so we try A first. Okay, so we look over here. 3 dan 2 tak boleh kan? So maksud dia 3 kita darab 2, 2 kita darab 3. Okay, so 3 times 2 times 2 times 3 times 3. Okay, so apa jawapan? So 5 times 2 is 10x minus 3 times 3 is 9x over 3 times 2 is 6. Okay, so simplify. 10x minus 9x. Okay, contoh 10 apple tolak 9 apple. Berapa biji apple lagi? 1 apple. So x over 6. Okay, now B. Okay, B. Okay, over here we only have 3. Over here we have 2C. Okay, so 3 times 2C. Okay, 3 times 2C, 2C. Over here we times 3. Okay, tukar. Okay, so 2C times 2A. So 2 darab 2, 4AC. Plus B times 3 is 3B over 3 times 2 is 6C. Okay,
So this is our answer. Mudah saja kan? Tak susah. Okay, so can I proceed to the next one? Okay, next problem, okay, if we have denominator of fraction that are of common factor. Okay, kalau kita ada common factor. Okay, so macam mana kita nak buat? Okay, ini pun sama. Okay, so we look 4 and 6. Okay, sebenarnya common factor kan, ini sifar 2, ini pun sifar 2. Okay, tapi okay, untuk mudah, okay, sama macam tadi lah. Okay, kita P dengan P sama, tak ada masalah. So 4 kita darab 6, 6 darab 4. Okay, ni saya tunjuk first cara dulu Okay, so this one we times with 6 times 4 times 4. Okay, so we will get 6 plus 4 times 4, 16 over 6 times 4, 24p. So we will get 6 plus 16 is 22 over 24p. Okay, cuma apa kita boleh buat, kita cuba kecilkan. Okay, so boleh bahagi 2 kan. So bahagi 2, 22 divided by 22 divided by 2 get 11. 24 divided by 2 is 12p. Okay, so untuk soalan ni you can refer buku teks. Buku teks dia ada cara yang satu lagi. Okay, but for me personally I prefer this type of solution lah. Tak perlu kita pening. Okay, ini pun sama. Okay, we have 4 dan 14. Okay, boleh je cari common factor macam dalam contoh buku teks tu. Okay, tapi saya ajar cara method kalau kita malas nak fikir kan. Okay, malas nak fikir ni darab je 14 S, sebab ini dah ada R kan, so tak kurang S, so dalam 14S darab 14S, ini darab 4 darab 4. Okay, okay, so we get 14 SM minus 5 times 4, 20M over 14 times 4, 56 RS. Okay, bawah dia memang akan sama lah dua-dua ni. Okay, so next baru kita kecilkan. Okay, so 14 dan 20 ni kita boleh bahagi berapa? 14 bahagi 2 kan. Okay, so 14 bahagi 2 kita dapat 7. 2 di luar. Okay, 2. So 7 SM tolak 10M over 56 RS. Okay, next 5 dan 56, cuba tekan kalkulator. 2 per 56, so akan dapat 1 per 28 kan. Okay, so atas ni 1, so 7 SM tolak 10M per bawah tadi awak akan dapat 28, so 28 RS. Sebab awak kecilkan dia punya nombor ni sahaja, 2 bahagi 56. Okay, akan dapat 1 per 28. Sebenarnya dia macam ni lah, kurungan depan ni 1. Okay, tapi kalau 1 kita tak buat lah, tak tulis. So this is our final answer. Okay. Okay, so next learning standard. Okay, so far if you have any difficulties, you can just stop and rewind this video. Okay, as usual, no problem, sampai awak faham. Okay, kalau masih tak faham, hubungi saya akan explain lebih lagi.
Okay, next. Okay, next learning standard is perform multiplication and division of algebraic expression involving expansion and factorization. Okay, so actually apa yang kita kena buat di sini? Okay, I show you one by one. Okay, kita selesaikan A terlebih dahulu. Okay, salin balik. So you have A square minus 1 over 2AB times B square over 1 plus A. Okay, kalau soalan macam ni kan, okay, jangan pening-pening. Okay, soalan macam ni dia mesti ada something yang awak boleh cross out. Okay, clue dia. Kalau macam ni, okay, ini dengan ini mesti boleh dipecahkan, mesti boleh di cancel. Bawah ni dan atas ni. Okay, awak ingat lagi kalau sebelum ni saya kata kalau kita ada both ni perfect square, middle ni ada minus. Okay, for example ada macam ni A square minus 1 square. We know that 1 is perfect square kan. Dan tengah ni mesti tolak. Ini kita boleh factorize dia menjadi A plus 1 A minus 1 every time. Okay, so jangan risau. Every time awak nampak kalau both ni kita boleh buat perfect square, kita boleh pecahkan jadi macam ni. Okay, so dia akan jadi A plus 1 A minus 1, okay, over 2AB times B square over, okay, 1 plus A is actually sama juga dengan A plus 1, sama je. Okay, next kita boleh cancel out this one and this one. Okay, next apa lagi boleh cancel? B dengan B kan. Okay, atas ni ada B square, so BB over B. Macam ni kita buat. B square is actually sama dengan BB. Okay, so kalau kita ada BB over B, cancel out 1B, so tinggal satu B di atas. Okay, so this one cancel, so the answer is A minus 1 times B over 2A. Okay, so that is our answer. Boleh? Okay, next kita tengok B. Okay, B we have H plus K square kan, so 2 kali H plus K over 2K minus H times 6K minus 3H over H square minus K square. Okay, ingat yang ni mesti atas ni boleh cancel bawah, yang sini boleh cancel atas. Okay, kita cuba cari benda yang sama ataupun cuba buat dia jadi sama. Okay, tengok ni. Okay, ni dua-dua perfect square. Okay, so ingat lagi kalau perfect square kita boleh pecah dia jadi 2 kurungan 1 tambah 1 tolak kan. Okay, saya lukis, saya tulis balik H plus K over 2K minus H times, okay, bawah ni tadi dia akan jadi H plus K H minus K. Okay, sekarang tengok ini pula. Bawah ni dengan atas ni KH ada, KH ada. Ini kecil, ini besar. Okay, boleh tak yang besar saya kecilkan? Apa nombor yang boleh kita faktorkan? Tengok 6 and 3 both ni adalah sifar 3 kan. So saya boleh keluarkan 3. So I factorize out 3. So 6 bahagi 3 dapat 2K tolak 3 bahagi 3 dapat H. Tengok dah sama. 2K tolak H, 2K tolak H. Kalau dah sama apa kita boleh buat? Kita cancelkan. So cuba cancelkan apa yang sama. This one potong. H plus K potong. So apa yang tinggal? So ni 3 kan. 3 darab ni jadi 3 H plus K over H minus K. Okay, so inilah final answer kita. Okay. Okay, boleh. Okay, so settle yang darab. Okay, darab tak ada masalah kan.
Okay, next kita teruskan dengan yang bahagi. Okay, so yang bahagi pula macam mana? Okay, C. Okay, untuk yang bahagi, okay, sebelum ni kita pernah belajar kan, kalau you have fraction, divide by fraction. For example, 1/2 divide by 3/5, for example. Sebelum kita selesaikan ni, apa yang kita kena buat? Divide, change into times, and this one akan tukar bawah naik atas, atas turun bawah, macam ni. 1/2 bahagi akan jadi darab 5 dan 3 tukar tempat. Ingat lagi kan konsep ni? Awak ada belajar dah masa sekolah rendah. Same thing apa yang kita akan buat di sini, benda yang sama. So we have 5A over A plus 2B. So bahagi tukar jadi darab, yang belakang ni pusing, tukarkan. So 3A plus 6B over 2AB. Sekarang kiri kanan bawah dengan atas ni mesti boleh potong, ataupun ini dengan ini dengan ini boleh. Sekarang tengok, we have A plus 2B, 3A plus 6B, boleh kecilkan. Yang ini kalau saya bahagi 3, saya keluarkan 3, akan dapat macam ni. Kita cuba buat 5A over A plus 2B times, okay, 3 dan 6 sama sifir 3 kan, so saya keluarkan nombor 3. Okay, so 3A bahagi 3 dapat A, tambah 6 bahagi 3 dapat 2. Kan dah sama atas dan bawah, kan. So kita sambung over 2AB. Okay, so this one you can cross out. Okay, then ini dua ni A yang sama kan, so boleh potong A. Okay, so apa yang tinggal? So yang tinggal adalah 5 times 3, 5 darab 3, 15. 15 per 2B. Tu je yang tinggal kan? Okay, so this is our final answer. Okay, last question for example 19. Kita cuba D. So we have A square minus B over 10A minus 5B. Bahagi tukar jadi darab. So times, bawah naik atas, atas turun bawah. 8A minus 4B over A minus B square. A minus B square. Okay. Okay, so actually ni typo So please tambah square di sini dalam nanti dalam buku teks. Bila dah dapat, so A square minus B square. Okay. Biasalah manusia kan, kadang-kadang buat soalan ada tertinggal something. Okay. Okay. So sekarang tengok, dua-dua perfect square, tengah minus, so kita boleh pecah. Okay, ini pula AB, AB. So maksudnya ini 10, 5, sifir 5 boleh keluarkan 5, 8, 4, sifir 4 boleh keluarkan 4. Okay, kita selesaikan atas ni dulu. So perfect square minus, so kita akan ada 2 bracket A plus B, A minus B over 10, 5, sifir 5 kan, so keluarkan 5. Keluarkan 5. So 10 bahagi 5 2A, tolak 5 bahagi 5 1, so B. Ni sebenarnya bila kita darab balik, dia akan dapat atas ni balik. Tengok 5 times 2 10, 5 times B 5B. Gitu sebenarnya. Times, okay, 8 4 sifir 4, so keluarkan 4, 4. So 8 times 4 is 2A minus B. Okay, A minus B, A minus B. Tengok ni 2A minus B, 2A minus B boleh cancel kan? Okay, so we cancel out. Okay, this one A minus B, A minus B. This one 2A minus B, 2A minus B. So we left with, okay, yang atas ni tinggal 4 dan A tambah B. So 4A plus B. Yang bawah tinggal 5 dan A minus B. 5A minus B. So this is our final answer. Okay, ingat,
Okay, pesanan saya, kalau saya terlalu laju, pause this video, rewind it back, tengok slow-slow, tak ada masalah. Okay, kalau masih tak faham, jumpa saya. Okay, message. Okay, so that's it for 2.3.2. Okay, we proceed with next learning standard, and this is the last learning standard for this chapter. Okay, it is a combined operation of algebraic expression. Okay, so the learning standard is perform combined operation of algebraic expression involving expansion and factorization. Apa expansion, kembang, apa factorization, kita kejutkan dia balik. Okay. Okay, so how to solve this example? Okay, so we try the first example. Example 20A. Okay, so ingat lagi about maths kan sebelum ni kan. Okay, so apa-apa darab kita buat dulu, baru last kali kita buat tambah atau tolak. Okay, so 2 over 5B times 15A plus 25B plus A over B. Okay, so bila kita ada nombor di luar macam ni, okay, kita darab masuk dia. Okay. Okay, so macam mana nak buat? Okay, so first, okay, tengok ni 2 over 5 kan. Okay, B ni abaikan dulu. Okay, apa buat? Okay, tekan calculator. 2 over 5, okay, sama dengan, lepas tu darab 15. So cuba darab 15. So kita akan dapat 6 kan. Okay, so kita akan dapat 6. Okay, ingat A tadi di atas, B di bawah kan. So 6A over B. Okay, next plus. Okay, 2 per 5. Okay, darab 25. Okay, tekan 2 per 5 sama dengan darab, tekan 2 per 5, lepas tu tekan sama dengan, lepas tu darab 25. Okay, so kita dapat 10 kan. So plus 10. Okay, atas ada B, bawah ada B. So 10B per B. Okay, so next baru kita tambah yang belakang ni, plus A over B. Ini jangan cancel jangan cancel dulu sebab kita nak permudahkan. Okay, so macam mana nak permudahkan? Dah sama semua kan, B, B, B. So maksudnya bawah ni kita boleh samakan dengan B. So atas tulis balik saja. So kita ada 6A plus A, 6 apple tambah 1 apple, so 7 apple plus 10B over B. Okay, so settle. Macam ni je. Okay, tengok depan ni. Okay, ada B ni kan, tutup dulu. So tengok 2 per 5. Tekan dalam calculator 2 per 5. Lepas tu tengok sini, ada abjad, tutup dulu. So 2 per 5 darab 15. So 2 per 5 darab 15 dapat 6. Lepas tu baru kita consider balik yang algebraic dia. A di atas, B di bawah. So kita tulis A di atas, B di bawah. Okay, macam tu cara dia. Okay, next we have B. Okay, B. So how to solve B? So kita ada 9K square minus 12K plus 4 over 3K plus 2, 3K minus 2. Okay, clue dia di sini kan, atas ni mesti boleh potong bawah. So atas ni, okay, cuba kita factorize. Okay, so kita factorize. So 9K square plus 4 minus 12K. Okay, so cuba kaitkan yang bawah ni. Maksudnya yang bawah ni mesti bentuk dia akan lebih kurang yang atas. Okay, kalau 3K, 3K, so sini mesti 3K, 3K juga. So 3K, 3K. Okay, so betul kan, 3K darab 3K, 3 darab 3, 9K darab K, K kuasa 2. Betul lah. Okay, next. Okay, kita dapat 2. So, 4. 4 adalah 2 darab 2. Okay, lepas tu kita cross multiply. So 3K times 2 is 6K. 3K times 2 is 6K.
So kalau 6 tambah 6 dapat 12. Tapi saya nak negatif. So maksudnya hutang RM6, hutang RM6, dapatlah hutang RM12. Kalau sini tolak, depan tolak, sini tolak, depan pun tolak. Okay, so this is our factor. Awak gunakan bawah ni sebagai panduan untuk awak buat di sini. Okay, tapi tak apa, nanti bila dah balik ke sekolah saya akan ajar guna backward solution by using your calculator. Okay, sebab benda tu saya rasa lebih best kalau saya ajar face to face. Okay, so salin balik, we have 3k minus 2 over 3k plus 2 3k minus 2. So apa yang sama? Yang sama kita cancel. Ini sama. Okay, so jawapan last kita tinggallah 3k minus 2 over 3k plus 2. Okay, okay, so next question, question C. Okay, ini pun sama. 12m minus 18m square over 4n square minus 16n. Okay, so saya salin dulu 12m 12m minus 18m square divide by 4n square minus 16n times n over m. Okay, so sekarang tengok 12 dan 18. Okay, dua-dua ni ada dalam sifir apa paling tinggi? Sifir 2 ada, sifir 3 ada tak? 3, 6, 9, 12, 15, 18 ada. Sifir 4 tak ada. Sifir 6, 6, 12, 18. Okay, ada sifir 6 yang paling tinggi yang ada dua-dua ni. So maksud dia kita boleh keluarkan 6. Lepas tu depan ada M, belakang pun ada M. So maksud dia common factor dia adalah 6M. Okay, maksud dia 12 bahagi 6M saya dapat 2. Minus 18 bahagi 6 3. M square divide by M, M. Okay, tengok balik. Kalau kita dah masuk balik dapat yang atas ni kan, itu sebenarnya apa yang kita nak buat, factorize. Okay, next bawah ni pula 4 dan 16. Sifir apa? Sifir 4 kan, 4, 8, 12, 16. So maksud dia ada dua-dua ada N kan. So saya keluarkan 4N. So dapatlah N minus 4 okay, times N over M. Okay, 6 bahagi 4. 6 per 4 dapat 3 per 2 kan. Okay, so tengok sini. Bawah sini ada N, atas sini ada N. So boleh potong. Bawah sini ada M, atas sini ada M. Boleh potong. Okay, 6 per 4 tadi jadi 3 over 2. Okay, so our final answer is 2 minus 3N over 2N minus 4. Okay. Okay, and the last example we have D. Okay, D. We have divide. So bahagi kena tukar jadi darab kan. So ubah terus A minus B over 3A plus B times, okay, bawah naik atas, so 6A plus 2B over A minus B square. So A minus B 2 kali. Okay, so sekarang tengok atas dan bawah, 3A tambah B, 6A tambah 2B. Boleh saya keluarkan something kan? B 2B. So nak jadikan B, keluarkan 2 ni. So A minus B over 3A plus B times, okay, saya nak jadikan dia B saja. So saya bahagi 2, keluarkan 2. So 2. Okay, 2 darab apa? Jadi 6. 3. So 3A plus B. Betul kan? Tengok balik. 2 darab 3A dapat 6A. 2 darab B dapat 2B. Okay.
So A minus B, A minus B. So kita potong mana yang berkenaan. Potong. So apa yang tinggal? So your final answer is 2 over A minus B. Okay. Okay, so that's it for the example. Okay, ingat kalau kurang faham, ulang balik video ni, rewind, tengok sampai faham. Kurang faham, message saya terus. Okay, so the last assignment for this chapter is self-practice 2.3. Okay, so apa yang saya nak buat? Nombor 1 A, B. Nombor 2 A, B. Nombor 3 A, C. Nombor 4 A. Nombor 5 A. Nombor 6 A, B. Nombor 7 A, D. 8 A, D. 9 A, D. 10 B, C. Okay. Okay, so nampak macam banyak tapi sebenarnya mudah saja kalau follow saya punya example. Okay, ingat. Okay, if you face any problem, don't hesitate to ask me. Please message me, sir. I don't understand this part. Okay, can you please re-explain to me? Okay, no problem. Saya akan explain untuk awak. Okay, yang penting awak rajin bertanya. Okay, jangan malas bertanya. Malu bertanya, sesat jalan. Okay, so I think that's all for this session. Okay, so see you next class. So in the next class we are going to look at the new chapter 3. Okay, which is the title is algebraic formula. Okay, so how to formulate something by using algebraic expression. Okay, so that's it for today. So see you next class. Thank you very much.